Vamos a quitar aquí. Cada línea que está acá tengo. Arithmetic. ¿Qué? Sí, arithmetic. Si empezar, se va a cambiar. Fine. Arithmetic.php. Baik, kita tengok apa yang ada. Doing math like a pro. So A sama dengan 1, B sama dengan 2. So echo A plus B. Ini macam tadi. Paste. Save arithmetic.php. Sorry, Ctrl Z. Tak boleh Ctrl Z tadi ni ya. Paste je. Okay. Tak habis. Alright. So jumpa dia punya jawapan dah. Ni basic ya. Simple. Mak salah. Salah tingkap. Ini je ha. Okay, so lain-lain kita boleh try. Buat macam saya buat tadi kan. So diingatkan yang ini tak ada new line. Kita boleh masukkan HTML code untuk new line. Okay. DR. Okay. Crash. Dua tolak satu negatif satu. Tolak A sama dengan negatif 1. Kenapa jadi macam tu? Saya copy paste dari atas ni kan. Patutnya copy paste dari sini. Okey, ha, buat terkejut je. Ha, baru betul. Jangan terpedaya, jangan cuai macam ni. Okay. Next. Times times Ctrl+C Ctrl+V jadi tak? Okey, sini ini sepatutnya kan? Okey. Tada. Lagi.
Dari Eko. Oke. Reja. Maybe use the prevent symbol for calculating the modulus of two numbers. The modulus is calculated by dividing two numbers and returning the remainder of the result. Okay, nah ini modulus ni adalah remainder of the result. Right. So the remainder of the result supposed to be mana sini ya. Macam ni. So mode dia kosong, tak ada value kan. So, kita nak paparkan ini. Kita nak paparkan nama ni bukan value dia. Okay. Okay, kita boleh letak benda ni tengah-tengah. Let's say saya copy dulu. Let's say saya buang yang ini. Kalau macam tu faham kan? Ini modulus 5. So maksudnya dia kita save dia sebagai mode. Kita akan cuba paparkan mode sama dengan apa yang ada dalam value mode. Okay, so jawapannya adalah kosong. Baki dia kosong kan? Kalau 11, baki dia 1. Betul. Okay, modify sikit. Nampak? Okay, kalau 12, baki dia, reminder dia adalah 2. Betul. Dan kalau 13, baki dia 3. Nampak? Okay. Kalau kata macam tadi nak kena tukar dua-dua tempat kan, so kita boleh gunakan A dengan B. C pun seperti ini. Okay, yang ni kita tukar modulus. Alright. Yang ini kita tukar A dengan B. Okay, so 13 dengan 5 tadi kan. Okay, tu dia. Okay, kita tukar yang ini A dengan B. A dengan B. Alright. So, boleh nampak kan? Yang ini kita boleh tukarkan dia jadi
Oh, tak boleh tukar ni. Katakanlah ini tak boleh, tak boleh tukar sebab ia kalau letak pun, kalau tambah double quote pun dia takkan paparkan dia takkan paparkan nama mode ni. So dia akan paparkan value. Tak payah tukar. So, kalau tambah ini macam menyusahkan kan. Alright, so kita boleh. Ni jawapan sama tapi macam panjanglah kerja kan. Buang aje lah. Biarkan. Ada lagi? Ah, last. Last. Kuasa lah. Power off. Number. Okay. Okay. 5 squared. 502. Last. Itu. Isi. Sama dengan refresh. Dah ada salah. Laju saya. Betul. Oh, dot dia tak faham. Kita letak kurang boleh? Try and error. Boleh. Ha. Okay, so dia tak faham tanpa kurungan, dia tak faham. Sekali lagi. Tanpa kurungan, dia tak faham. Eh, faham juga. Tapi apa yang salahnya itu? Mungkin ini ikut detect. So dia detect error .5 kan. 0.5 kan. Like 0.5. Betul tak? Okay. So dia consider as 0.5 tadi kan. Okay. So kita kena spacekan sikit. Oh, okay. Alright. Jadi dua kali ya. Kena tekan tak mahu naik. So cache lah. Okay, cuba kita try E berapa? 13.5 B B 13.5.19. Tak cek, pakai kereta cek. Alright, let's say saya ubah sini 5 dengan 5 dengan 3. Okay, 5 tambah 3, 8, 3 tolak 5, negatif 2, 5 kali 3, 15. 5 bahagi 3, 1.667. Ni dia punya decimal place. Dia ambil berapa ni? 3, 6, 9, 12, 13. Okay. Up to 13 decimal place. 5 mod 3, 2. Dan dapat 2 kan. Okay, 5 kuasa 3, 5 cube. 5 kali 5, 25. 25, baik. Ni sekali lagi. Alright. Salah kat sini.
5 kali 5, 25. 25 kali 5, 125. Alright. Eh, salah lagi. Saya tunjuk Cisco je kan. Alright, so that's it. Okay.